Gelap. Boleh. Aku nak bawa masa. Aku lapar nama ni. Kau nombor nyambut. Adina, kau mana Adina? Aku tengok menu dia. Terima kasih Adina. Dan kepada tetamu-tetamu yang baru hadir, anda boleh ambil gambar di backdrop yang telah disediakan. Tapi diminta untuk cepatkan langkah anda kerana kita akan mulakan majlis dalam masa beberapa. Di mana dua nombor bagi meja bertuah dan juga dua nombor lagi bagi staf polis yang bertuah. Dipersilakan. Yang berbahagia, Datuk Profesor Dr. Rohana Yusof, Pengarah Akademi Kepimpinan Pendidikan Tinggi. Barisan Pleno Kolej Kebangsaan Kinabalu, Saudara Ashraf, Presiden Kolej bersama Barisan JDK. Saudara Ashraf dan semua AJK Malam Anugerah Kinabalu, staf Kolej Kebangsaan Kinabalu dan yang saya kasihi warga Kinabalu Sidang. Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera. Bersyukur kepada Allah kita dipertemukan dalam majlis yang sangat berhormat pada malam ini.
nomination of Farouk Shakil Ahmad bin Daud Abbasi Kinabalu in the corner for that. Cenderamata JIK, penerima cenderamata JIK ialah Muhammad Ashraf bin Muhammad Asri, Presiden. Muhammad Izan Cipri bin Najari bin Imaman, Presiden. Nur Fazila binti Fazil, Setiausaha. Amanda Afika binti Nurizan, Imaman, Setiausaha. Gan Jinwan. Yes, I hear. Hah? Jap. Kawan jap. Anugerah Harapan Sukan. Penerimaan anugerah. Sama lu, jangan. Sabar. UGJ Renang Lelaki. Thank you.
Kinabalu Residential College Executive Council for the performance. Ladies and gentlemen, it seems like we have reached the end of the award ceremony. Hi guys! Whoa, Dennis! Ah! Oh, God. They cannot go to the wrong route.